Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Max Charity. Okey. 2-3 hari lepas saya ada upload pasal Focusrite iTrack dock. Okey, kali ni saya nak buat sampel lah. Kali ni saya tak pernah buat sampel kan. So kali ni saya buat sampel, record guna iTrack dock ni sebagai dia punya interface untuk saya sambung ke Apogee Duet 2. Saya punya interface untuk recording lah. Jadi saya test daripada gitar masuk ke Focusrite iTrack dock. Daripada iTrack dock ni memang dah connect dengan iPad, so dia akan proses ke dalam Jamup Pro. So preset yang saya pakai adalah ni, dia tulis tu Max Setan tu kan. Okay, ni untuk lagu yang heavy lah. So daripada Focusrite iTrack dock, output dia masuk ke Apogee Duet. So saya punya Logic Pro detect daripada duet Apogee Duet ni. So saya record lah. So kita dengar hasil dia macam mana bunyi Jamup Pro yang appsnya daripada iPad sahaja. Kita dengar full mix dulu, okay? Okay, itu yang full mix. Sekarang kita dengar pula gitar left right dan drum sahaja tanpa bass. Kita dengar. Okay, macam mana dengar hasil dia? Walaupun kita kurang kemampuan nak membeli amplifier yang besar-besar dan kemudahan untuk nak recording, nak kena ada space, nak miking
speaker kabinet semua kan, yang agak rejah dan remeh. Daripada Jamup Pro ini yang banyak menolong lah. So kalau dengar sound yang record tadi, dah tahu pun nak boleh bezakan antara yang bunyi real daripada hardware kita miking dengan daripada kita pakai app saja. App saja pun dah bunyi dah agak standing. Kalau ada pandangan boleh komen di bawah, okey. So kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ciao ciao.